Sejak Abang Viva viral mula dikenali orang ramai, ada beberapa pihak telah menghubungi beliau untuk memberikan hadiah sebagai penghargaan kepada pengorbanannya membantu mangsa banjir pada Disember tahun lalu. Terbaru, syarikat ICT Motorworld Sdn Bhd telah berkongsi satu hantaran di mana Abang Viva viral telah selamat menerima motosikal jenis Yamaha XJ6S beserta beberapa aksesori lain seperti topi keledar, jaket dan beg galas. Menurut portal Motor Malaya, pihak mereka dimaklumkan oleh ICT Motorworld Sdn Bhd bahawa ada seorang individu tidak dikenali menghadiahkan motosikal tersebut kepada Abang Viva Viral atau nama sebenarnya Azwan Omar. Rata-rata ramai mengucapkan tahniah kepada Azwan kerana beliau layak menerima hadiah terbabit dan mendoakan kebaikan buat individu misteri yang sudi memberikan hadiah penghargaan kepada hero negara ini pada hantaran Facebook tersebut. Ketika dihubungi, dimaklumkan oleh pihak ICT Motorworld bahawa motosikal tersebut telah dibeli oleh seseorang untuk tujuan menghadiahkan kepada saudara Azwan.